السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له <تسكتفح> <تسكتفح> أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له <مشكلة> <تسكت> <تسكت> وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم <تسكت> <تسكت> صل <applause> على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات bertawasul bil haqq wa tawasul bisabr azim wa rasulullah sallallahu wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahala Allahu lahu tariqan ilal jannah aw kama qala sallallahu alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi diberi kesempatan untuk kita meluangkan masa kita pada malam ini untuk kita uh, menyambung pengajian kita, kuliah kita secara online insyaAllah. Dan insyaAllah malam ni uh, uh, giliran akidah dari sunnah jamaah. Berpandukan kitab uh, Kifaitul Awam Fi Ilmi Al-Kalam Karangan Syekh Al-Fudali Rahimahullah Ta'ala Dan kita mulakan dengan bacaan umur kita Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين InsyaAllah uh, kitab ni muka surat 62 Tajuk kita pada malam ini Dalil atas wajibnya mukhalafah bagi Allah Jadi kita masih lagi dalam pembahasan sifat uh, salbiah Iaitu mukhalafah Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis Iaitu menyalahi ataupun berbezanya Allah Subhanahu Wa Taala dengan segala perkara yang baru. Maksudnya Allah tak sama dengan makhluk lah. yang mudah. Jadi <tuh> malam ni insya-Allah kita bahas tentang dalil atas wajibnya Allah Taala itu mukhalafah lil hawadis. Wa dalilu ala wujubil mukhalafati lahu ta'ala Adapun dalil atas wajibnya menyalahinya bagi Allah Ta'ala Annahu laukana syai'un minal hawadis yumathiluhu ta'ala Iaitu sesungguhnya kalaulah ada sesuatu daripada perkara yang baharu ataupun makhluk lah ta'ala menyamai atau menyerupai Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ai iza kana Allah Taala law furida ittisafu bi syai'in mimma mimman ittasafa bihil hadis lakana hadisan. Yaitu kalaulah adanya Allah Taala kita andaikan sajalah. Benda ni tak berlaku cuma kita andaikan. Kalaulah kita andaikan Allah Taala itu bersifat dengan sifat yang baharu. Sifat yang baharu maka Uh, ataupun sifat-sifat yang mana disifati perkara yang baru itu maknanya sifat yang barulah lakana hadisan maka pastilah Allah Taala juga dianggap sesuatu yang baru faham eh okey Allah Taala kita subhana kita dah belajar Allah Subhanahu Wa Taala memang qadim jelas itu so apa maksud qadim qadim itu lawan bagi baru qadim lawan bagi hadis maksudnya qadim itu uh, sedia ada kewujudan yang tidak ada permulaan yang tidak akan berubah-rubah tidak akan berubah-rubah jadi mustahil bagi sesuatu zat yang qadim itu dia bersifat dengan sifat hadis sifat, maksud hadis di sini adalah sifat yang baru sifat yang baharu sebab Qadim lawan dia hadis So tak mungkin zat yang Qadim itu Boleh bersifat dengan sifat yang hadis yang baru Kalau dia bersifat dengan sifat hadis Maka dia bukan Qadim, dia hadis Mudah je Kalau Allah Ta'ala bersifat dengan sifat hadis Sifat baru Maka Allah Ta'ala juga hadis Mana boleh sesuatu yang dia uh, bersifat dengan hadis tapi dia bukan hadis dia qadim <laughs> itu itu main-main itu lawak nama dia sesuatu yang bersifat dengan hadis hadis sesuatu yang sifat dengan qadim kau apa maknanya kalau kita lihat dari segi sifat qidam lah sesuatu yang bersifat dengan hudus dia hadis sesuatu yang bersifat dengan qidam dia qadim qadim qidam hudus itu dia punya sifat dia lah kalau sesuatu yang bersifat dengan sifat yang hudus kita panggil hadis. Sesuatu yang bersifat dengan sifat qidam kita panggil qadim ataupun qadim, sorry. Qadim. Jadi mana boleh sesuatu yang qadim bersifat dengan sifat hadis? Campur-campur <laughs> pun tak boleh. Zat dia zat dia qadim tapi ada sifat yang hadis kat dia. Tak boleh. Murakab bainal qadim wal hadis, hadis. Maksudnya kalau bercampur antara qadim dan hadis dia akan jadi hadis. Dia akan jadi ha hadis. Jadi tak mungkin sesuatu yang ber, yang qadim zat yang qadim bersifat dengan sifat hadis itu mustahil. Dia tak akan jadi qadim tu dia akan jadi hadis dan mustahil Allah Taala tu hadis. Kita dah bahas Allah Taala wajib wa qadim. Tapi inilah yang yang, <ganti> yang yang apa yang tak boleh kita nak terima di sini ah ya. Kalau Wahabi Ibnu Taimiyah, asas dia Ibnu Taimiyah lah. Wahabi ikut-ikut je. Dia kata boleh? Boleh sesuatu yang qadim bersifat dengan hadis. Aduh, macam mana tu nak nak macam mana nak nak nak, nak benda kenyataan yang sudah tetap. Suatu fakta yang tak boleh dia apa diengkari lagi dah. Benda tu realiti. Kalau dah namanya qadim mana boleh bersifat dengan sifat hadis? Maka kau panggil lah Allah Ta'ala tu hadis Apa salahnya kau takut ke panggil Allah Ta'ala tu hadis Takut tak berani Tak berani nak kata Allah tu hadis Tapi dia kata Allah Qadim dan hadis Itu lagi lah lawak Dua benda yang berlawanan Kalau dah Qadim tak boleh hadis Kalau hadis tak boleh Qadim Mana dia salah satu Dia tak boleh dua-dua sekali Dia Qadim pun ya hadis pun ya Qadim dari satu sudut hadis dari sudut yang lain Tak boleh tapi dia dia kata boleh buat macam mana kan menyalahi akal yang yang akal yang salim menyalahi apa ni satu ketetapan yang sudah disepakati tiba-tiba aja -tiba boleh itu masalah dan kita dan kita pun tahu apabila sesuatu itu dia baharu dia hadis maka uh, Maksudnya kenapa tak sebelum itu apa ni benda tu wujud? Katakanlah kan kita kita kata okay, okay, pendapat dia kata boleh Allah Taala pada zat dia tu boleh berlaku benda yang baru. So kita tanya kenapa belak baru berlaku? Kenapa sebelum tu Allah Taala ta, tak, buat? Ha, kenapa Allah Taala tak apa ni? Kenapa dia tak kodim? Kenapa dia mesti hadis? Yalah, kalau benda baru, benda baru muncul kan? sesuatu yang benda yang baru muncul pada Allah Ta'ala. Kenapa tak benda tu kodim je? Kenapa perlu baru muncul? Sedangkan Allah Ta'ala tu kodim kan? Bila dia kodim segala benda yang ada pada dia, biarlah kodim semua. So kenapa boleh ada tiba-tiba satu benda yang baru pula pada Allah Ta'ala? Kenapa sebelum tu tak ada? Tak boleh ada. Sebelum tu Allah Ta'ala tak boleh nak ada. Lepas tu baru dia dia buat sesuatu baru ada. Macam tu. Maknanya Allah Ta'ala tak sempurna lagi ya. Allah Ta'ala masih boleh sempurna ya? Na'udzubillah Allah Ta'ala ni maha sempurna Qadim Yang sempurna mesti Qadim Semua Qadim Semua Qadim Dia tak perlu kepada benda baru Dan mustahil Dia bersifat dengan sifat baru Sebab tu kita kata Allah tu Mukhalafah lil hawadis Kenapa? Kalau dia ber, dia bersifat sifat hadis Maka dia pun hadis Maka mustah, mustahil Itu yang satu ber, sebenarnya kita, uh, ulama kita pun pening tak, tak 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 tahu nak buat macam mana dia kata boleh zat yang hadis bersifat baru ah ha, sorry zat yang qadim boleh bersifat hadis jam <laughs> kalau otak jadi jam tak tahu nak cakap apa benda yang memang menyalahi menyalahi fakta menyalahi realiti dia boleh kata ya aduh dia kata boleh Kau nak buat macam mana tu Yang sempurna mesti qadim dan takkan ada hadis pada zat dia. Yang baru-baru ni semua tak sempurna. Yang baru ni semuanya tak sempurna. Mustahil Allah tak sempurna. Dan dalil atas wajibnya mukhalafah yang ini berbeza dengan sekalian makhluk bagi Allah Ta'ala adalah kalau ada sesuatu dari segala yang baru itu menyerupai Allah, artinya jika Allah itu tak andainya diwajibkan dia bersifat dengan sesuatu daripada sifat-sifat yang baru, dan secara dia pun baru juga. Wa iza kana Allah Taala hadisan laftaqara ila muhdisin. Dan sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala itu bersifat baharu hadis laftaqara ila muhdis. Dan Allah Taala itu perlu kepada muhdis sesuatu yang membaharukan dia wa muhdisuhu ila muhdisin wa hakaza wa yazalmu ad-daur aw at-tasalsul wa kullu min huma wa kullun min huma muhalun dan jika Allah Taala itu baru nescaya dia membutuhkan maksudnya memerlukan memerlukan kepada muhdis dan muhdisnya itu mem memerlukan lagi kepada muhdis yang lain dan begitulah seterusnya dan lazimlah Ha, daripada itu daur dan tasalsul. Daur tu apa? Dah kita dah belajar sebelum ni. Daur tu saling dua perkara yang saling bergantung antara satu sama lain dari segi kewujudan. Ha, itu mustahil. A ciptakan B, B ciptakan A. Ha, itu mustah, mustahil. Dan juga tasalsul dan masing-masing dari keduanya adalah mustahil. Tasalsul tu infinity. Infinity benda yang tidak ada awalnya, tidak ada akhirnya dia akan berterusan lepas ni tu lepas tu ni, lepas ni jadi kita tak akan dapat hasil dia. yang yang mana habis tu siapa yang sebenarnya tak akan dapat hasil sebab dia tak berhenti-henti satu rantaian yang tidak tidak berhenti-henti bersambung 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 eh, kita pun tak tahu siapakah muzdis yang pertama sekali pun tak tahu atau uh, di sini kalau seperti saya cakap tadi lah kalau uh, zat Allah qadim tu dia ada benda baru Allah ciptakan pada zat dia sebab so, benda baru ni mesti diciptakan Macam mana? Mana boleh dia muncul sendiri? Benda baru dia tak boleh muncul sendiri Dia mesti ada ada yang menciptakannya So katakanlah kita kata Allah Ta'ala ciptakan satu benda yang baru pada zat je Nak tanya kenapa sebelum tu tak cipta? Atau kenapa dia tak kodim? Tak boleh ke? Dia benda yang baru tu sebenarnya sepatutnya kodim Tapi tak dia baru Maknanya Allah belum sempurna Allah perlu kepada sesuatu yang baru untuk sempurnakan dia Macam tu Mustah Mustahil Kesimpulan dalil mukhalafah Wahasilu dalil Antakula Law syabah Allah Ta'ala hadisan Minal hawadis Fi shayin, Lakana hadisan Mislahu Ya annama jazaa al-ahad mislain jazaa al-akhar wa hudusuhu ta'ala ah sorry Ya anna ma ala ahadil mislain jaza ala al-akhar Wa ta'ala mustahilun li'annahu ta'ala wajibun lahul qidam Dan kesimpulan dalil ini adalah bahawa Sanya anda berkata Kalaulah Allah subhanahu wa ta'ala itu Menyerupai akan sesuatu yang baru Dari segala yang baru Dalam hal sesuatu Maksudnya dari segala sudut lah mestilah dia juga baru sebagaimana dia kerana apa-apa yang boleh tetapnya atas salah satu daripada dua yang semisal maka boleh juga tetapnya atasnya yang lain sedangkan barunya Allah Taala itu adalah mustahil kerana Allah Subhanahu itu wajib sebagai baginya qidam okey bila Allah Taala buat bersifat dengan sifat yang baru maka dikatakan Allah pun baru Allah pun hadis nah naudzubillah lah ni gini andaian kita kita buat andaian saja. Sebab tu kita kata mustahil Sebab kita cuba andaikan tengok Allah Ta'ala tu boleh bersifat dengan sifat baru Kalau Allah Ta'ala boleh bersifat dengan sifat baru Maka semua sifat-sifat yang baru Bolehlah disifati oleh Allah Contohnya manusia kan Hidup mati, baru tu Jahil Jahil lepas tu tahu Lepas tu lupa nyanyok Macam-macam, sakit, sihat, itu semua baru mana kalau Allah Ta'ala tu baru maka dia pun boleh mati, dia boleh boleh sakit, dia pun boleh lupa, dia pun boleh jahil, boleh semua. Kenapa tak boleh? Sebab kalau ada satu yang satu saja benda baru boleh disifatkan kepada Allah, maka semua benda baru boleh disifat kepada Allah. Man manusia ni benda baru, makhluk ni benda baru. Jadi segala apa yang disifati kepada makhluk boleh juga disifati kepada Allah. Sebab so, apa? Sama-sama baru? Sama-sama baru? Jadi sebab tu kita kata Allah Ta'ala itu Qadim. Dia wajib bersifat kidam. Dia takkan mungkin bersifat-sifat baru. Itulah bezanya Allah Ta'ala dengan dengan apa ni segala sesuatu yang baru. Laisaka mislihi syait lah. Ayat tu sebut lah kan. Jadi Allah Ta'ala dah terang-terang sebutkan dalam Quran. Laisaka mislihi syai Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah Ta'ala. Walam yakullahu kufuan ahad. Ia ada sesuatu pun yang setara dengan Allah Ta'ala Jadi jelas benda tu Allah Ta'ala Allah tak sama dengan makhluk dari segala sudut Dari segala su, sudut Tak sama Kalaulah Allah Ta'ala boleh bersifat dengan sifat baharu Maka dia pun baru Bila dia baru maka bolehlah segala Sifat-sifat yang baru kita sifatkan kepada Allah Maknanya bila dia baru Maka dia boleh menerima segala benda yang baru lah ha, Jadi mustahil akhirnya Allah tu Allah tu tak ada bezanya dengan dengan makhluk Faham eh? Wa izan tafa anhu ta'ala al-hudusu Sabata mukhalafatuhu ta'ala lil-hawadis Dan dan apabila ternafi Maksudnya intafa tu ternafi Dia terjemahkan jika tidak ada pada Allah Maksudnya sama lah tu Jika ternafi Sekiranya ternafi daripada Allah Ta'ala itu Sesuatu sesuatu apa ni sifat baharu Maka sabitlah Allah Ta'ala itu Menyalahi perkara yang baru Ha, Jadi kalau Allah Ta'ala ha, Bila Allah Ta'ala tidak boleh bersifat dengan sifat baru Mustahil bersifat dengan sifat baru Maka wajiblah dia Tidam dan bila dia ha, Wajiblah dia bersifat tidam iaitu Zat yang qadim Dan kalau Allah Ta'ala itu zat yang qadim Mustahil dia ha, baru Maka dia mukhalafah lil hawadis Dia mesti tak sama dengan perkara yang baru Falaysa bainahu ta'ala wa bainal hawaris mushabahatun fi shay'in qatan wa hadha huwa ad-dalilul ijmali al-wajib jibu ma'rifatuhu kama taqaddama maka uh, uh, dan tidaklah falaysa bainahu ta'ala wa bainal hawaris maka tidaklah di antara Allah ta'ala itu dan juga perkara-perkara yang baru Musyabahatun ada penyerupaan Fi syai'in pada sesuatu apa pun Dari sudut mana pun Qat'an secara pasti Hazah wa dalilul ijmali Ini adalah dalil yang ringkas Yang dalil yang global lah Kita kata dalil yang ringkas Yang wajib kita mengetahuinya Ya, seperti mana yang telah terdahulu keterangannya. Wajib kita kena tahu bahawa kenapa Allah Ta'ala itu dia mesti menyalahi perkara yang baru. Maka seperti yang saya terangkan tadilah, itu dalil dia. Tak boleh sebab dia Qadim. Benda Qadim tak mungkin baru. Kemudian kalau dia bersifat baru, dia pun baru. Kalau dia baru, semua benda baru dia boleh. Kalau dia boleh bersifatkan satu saja sifat baru maka dia boleh bersifatkan semua sifat yang baru. Akhirnya apa beza dia dengan makhluk? Maka mustah mustahil. Memang kita tidak dapat nak bayangkan macam mana Allah Taala yang yang apa ni yang bersifat qadim itu dan dia tak mungkin berlaku benda yang baru pada Allah Taala itu memang kita tak akan boleh bayangkan. Dan masalahnya kelompok-kelompok yang kata boleh ni dia orang dia orang bukanlah apa ni main cakap je. Dia orang dia orang memahami Quran secara literal. Dia orang memahami Quran secara zahir, secara yang tersurat. Dia tak lihat kepada yang tersirat, dia lihat kepada yang tersurat je, zahir, literal. Ha, Literalist ataupun literalism. Jadi maksud memanglah bila kita tengok dalam Quran, dalam hadis memang Allah Ta'ala tu memang bersifat dengan sifat baru <laughs> Dia, Allah naik, turun, datang, pergi Macam-macam Oh Itu kan sifat baru semua tu Tu Quran cerita aa, Jadi kita kena faham lah Betul ke, ke apa yang Quran sebut itu Itulah maksudnya Ke ada maksud lain aa, Jadi itu ialah satu Satu ujian bagi mereka Kerana mereka tak Mereka gagal Mereka gagal memahami Al-Quran Dengan pemahaman yang benar mereka gagal memahami hadis dengan pemahaman yang benar. Alam, mudah saja contohnya kalau kita orang Melayu akan ada peribahasa. Orang Melayu ada ada peri peribahasa. Jadi adakah peribahasa-peribahasa itu memberi makna yang zahir yang literal? Ya, anak apa aa, kera di hutan disusukan anak di pangkuan dibiarkan. Ada ke kita kata dia pergi menyusu kera ke hutan? Tak ada pun. Cuma nak bagi tahu kata benda tu dia melakukan perkara-perkara yang sia-sia berbanding dengan perkara yang sepatutnya. Anak dia tu lebih penting dibiarkan tapi kera di hutan yang tak ada kaitan dia bagi susukan. Maksudnya dia ni orang yang suka buat kerja yang tak ada faedah. Kerja yang penting dia tak buat, kerja yang tak ada faedah dia buat. Bagaikan tikus membaiki labu. Mana ada tikus boleh baiki labu? Kau takkan kau faham oh, tikus baiki labu ha? macam mana? Dia tak ada kaitan dengan tikus membaiki labu dia dan apa lagi ah ha? bertelur sebiji rius kampung bukan nak cerita pasal ayam tu bertelur sebiji rius kampung nak cerita ah ha, benda kecil je tapi dia punya viral dia kecoh dia sekampung. macam-macam lagi lah kan jauh di mata dekat di hati ha, apa ni seorang yang berkuku besi ya bukan maknanya kuku dia besi maknanya dia kejam macam ha, ringan tulang berat perut ringan ha, ringan tulang berat perut ha, berat tulang ringan perut Maksudnya ringan tulang bukan tulang dia ringan, perut dia berat. Maksudnya kalau orang yang rajin maka dia akan dapat banyak rezeki. Kalau orang yang malas biasanya dia biasanya lah. Kalau malas maka ringanlah ringanlah perut dia maksudnya tak banyak makanan yang dia dapat. Ha, tak, saya diet, saya diet <laughs> itu bab lain. Ini peribahasa dia tak bahas sebab tu. Dia cuma nak ambil suatu makna saja. <laughs> jangan dibahas pula, jangan lawyer buruk pula kan bahasa lah. Maksudnya Quran pun sama. Bila Quran kata Allah datang, bukan Allah datang. Allah turun, bukanlah Allah turun. Yang turun, malaikat dia, rahmat dia turun. Itu biasa lah. Itu kalau orang gunakan yang setelah pakai simpulan bahasa, pakai peribahasa, dia faham. Bahasa Arab pun banyak peribahasa, simpulan bahasa. Dan orang betul, -betul orang yang betul-betul Arab, dia faham. Dia tak kecoh pun. <laughs> dia faham. Tiba-tiba orang yang kemudian-kemudian ni, Ha, orang yang kemudian-kemudian ni dah lain macam pula dia punya faham. Dia faham dia boleh faham pula yang zahir. Tetapi masalahnya ada sebahagian ayat dia dia tak faham macam tu pula. Ha, itu yang kita pelik tu. Bila kita apa ni wah wah ma'akum aina ma kuntum, Allah Allah kata Allah bersama dengan kita di mana saja kita berada. Oh dia kita tak bukan maknanya Allah bersama kita. Ada ha, boleh pandai pula dia faham kat situ. Ha, tapi kenapa ayat-ayat yang lain yang menunjukkan Allah tu bersifat baru dia tak nak mak faham secara dengan secara bahasa. Dia nak faham secara literal, secara zahir juga. Itu pelik tu. Faham eh? Okey, selesailah apa ni bab mukhalafah lil hawa. Hawa di maksudnya Allah Taala itu tidak a, -a tidak menyerupai ya eh, makhluknya dari segala sudut. Dari segala sudut. Shhh dari segala sudut. Ha, jadi saya bagilah, saya, ber, saya ulang balik. Apabila kita ingin mengukur persamaan atau perbezaan antara dua benda, dua perkara lah. Walaupun Allah tu bukan benda eh, tetapi ini ukuran umum lah, kaedah umum. Apabila kita nak kita nak menilai sesuatu itu sama atau tidak, sama atau berbeza. Antara dua perkara atau dua benda lah ha. Jadi uh, Kena ada kaedah dia Dia mesti ada kaedah dia Kita tak boleh main Main bantai ikut sukati je Dia ada kaedah dia Dibuat oleh para ulama' Standard punya kaedah Okay Kita nak membandingkan antara dua perkara Nak kata dia sama ke Atau dia berbeza Dan kena ingat Perbezaan dan persamaan ini Sama Ada uh, berbeza 100% atau sama 100% atau berbeza uh, apa ni Sam, persamaan banyak perbezaan sikit contohnya 70% sama 30% berbeza uh, ataupun sebaliknya 70% berbeza hanya 30% saja sama ataupun 100% tak sama atau 100% sama itu tahu kan itu semua orang tahu betul Ha, uh, itu dia punya ukuran persamaan dia sebab kalau kita kata dia hanya 30% je sama, 70% lagi beza. Tetap ada persamaan. Tetap ada persamaan. dia yang kita nak di sini 100% berbeza. 100% berbeza. dia tak boleh ada sedikit persamaan pun tak boleh. Okey. Yang pertama kita kena dua-dua benda tu mesti wujud. Kalau kita nak bandingkan antara dua perkara, dua-dua mesti wujud. Tak boleh kita banding satu A wujud B tak wujud. Kita nak bandingkan A dengan B. Contoh eh. Ah. Contohnya kita nak bandingkan antara A dengan B. Maka A tu wujud tapi B tu tak wujud. Kita nak cuba banding, tak boleh. Itu tak jadi, <tus> itu tak jadi. Dia mesti A wujud, B pun wujud ha, baru boleh di dibandingkan. Habis tu A wujud B wujud sama lah Eh dah lah Tak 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 Yang dibandingkan itu Mula-mula sekali kita lihat kepada zatnya Kita lihat kepada zat Kita tahu benda tu ada ada tiga je Zat, sifat, perbuatan Zat, sifat, perbuatan Tiga ni je Apa pun ha, kalau, kalau kalau maksudnya di sini kalau macam batu tak adalah perbuatan kan tapi kalau benda hidup Memang dia zat Kemudian sifat Kemudian perbuatan Okey, Yang menjadi ukuran utama adalah zat Kerana apa? Kerana sifat itu bergantung kepada zat Sifat tidak boleh wujud tanpa zat Perbuatan pun tak boleh wujud tanpa Dinisbahkan kepada zat Jadi di antara sifat zat dan perbuatan Okey, kita Dia mesti lihat kepada benda yang wujud Zat yang wujud, sifat yang wujud. Okey, ada pun perbuatan, perbuatan ni tak wujud. Perbuatan ni dia dipanggil uh, amrun i'tibari ataupun just a matter of statement only. <laughs> Entah betul tidak Allah Alam lah. Dipanggil amrun i'tibari perkara yang dia hanya sekadar i'tibar saja, dia bukan betul-betul wujud. Dia hanya benda yang sekadar i'tibar saja segala perbuatan maka perbuatan tidak menjadi ukuran antara persamaan dan persamaan dan juga perbezaan so yang akan diukur zat dengan sifat dan zat itu yang asas kerana sifat itu adalah cabang kerana tanpa ada zat pasti tak akan ada sifat sifat eh sebab sifat tidak boleh berdiri sendiri tanpa zat sifat mesti berada pada zat maka asasnya adalah zat So bermulanya kita nak membandingkan antara dua A dengan B misalnya kita lihat pada zatnya dan kedua-dua zatnya mestilah wujud. Dan wujud itu sendiri kan sifat dia bukan dia bukan apa ni zat. Wujud itu adalah sifat dan sifat yang berbentuk i'tibari juga. Jadi kita tengok daripada zat. Okey kita kata zat Allah Taala itu bukan jisim. Dan zat selain Allah Taala jisim. Maka di situ sudah pun terjadi satu perbezaan yang kita boleh kata 100% dah. Kat situ saja dah 100%. Pasal apa? Setelah kita kata zat Allah Ta'ala itu dia wujud tetapi dia bukan jisim. Dan selain daripada zat Allah Ta'ala itu dia wujud dan dia dipanggil jisim. Maka di situ sudah sudah selesai dah sebenarnya. Sudah selesai. Satu je perkataan. Jisim kita kata zat Allah dia wujud tapi bukan jisim. Tapi zat selain Allah dia wujud dan dia berjisim. Okay. Maka jisim ini dia ada dia punya sifat dia. Zat Allah Taala pun ada sifat dia, jisim pun ada sifat dia. So apabila kita kata zat Allah bukan jisim, maka zat selain Allah itu jisim, maka di situ sudah sudah pun menafikan segala persamaan 100% tak sama dah. 100% tak sama. Wujud dengan wujud, itu bukan ukuran. Wujud dengan wujud, itu bukan ukuran bagi sama. Allah wujud, kita wujud sama. Lah, tak ada. Kita lihat zat. Ha, kita lihat kepada kaifiat zat itu. So, zat Allah bukan jisim. Zat selainlah jisim. Ha, di situ sudah menunjukkan perbezaan. 100% perbezaan. So, walaupun kita kata zat Allah melihat, ha, zat manusia melihat. Maka, dia sudah jadi tak sama dah. Dia tak akan jadi sama. Pasal apa? melihat bagi yang disifatkan kepada zat yang bukan jisim dengan melihat yang disifatkan kepada zat jisim dah tak sama dah masing-masing dengan makna yang lain hakikat melihat Allah taala tak sama dengan hakikat melihat manusia sebab apa dia punya dia punya zat dia dah berbeza zat dia dah berbeza dia takkan boleh sama dah jadi puak-puak uh, Wahabi ni ataupun Mujassimah Musyabbihah Ibnu Taimiyah ni cubalah. Nah kalau engkau kata Allah Taala boleh melihat, kita boleh melihat tapi tak sama, maka kami pun boleh kata Allah ada tangan. Kan ha, ada manusia ada tangan tapi tak sama. So kita kata kat dia, engkau tahu tak apa beza tangan dengan melihat? Apa beza tangan dengan melihat? shh hey. Apa beza tangan dengan melihat? Ya. Tolong tengok tu siapa tu pusing-pusing tu. Apa beza tangan dengan melihat? Pelan-pelan sikit tak boleh ke? So kita tahu semua kalau tanya semua orang tangan itu adalah anggota. Tangan itu adalah anggota. Dan dia jisim. Sebab tu kita tak boleh kata Allah ada tangan tetapi manusia pun ada tangan tapi tak sama. Tak boleh sebab tangan tu sendiri sudah menunjukkan jisim. Tangan tu sendiri sudah menunjukkan dia jisim. Kalau melihat bukan jisim. <laughs> melihat tu sifat. Sifat bukan jisim. Sifat dia tak ada kaitan dengan jisim. Dia tak ada bentuk, dia tak ada rupa dia. Sifat. Macam dia apa pula? eh. Oh. Tapi dia kata tak tangan tu sifat. Ah pergi tanyalah budak sekolah tadika tangan tu sifat faham tak? Bukan masalah tu maksudnya kita mengukur sesuatu perkataan itu dengan ukuran umum. Ukuran umum. Kita kena mengukur mengukur sesuatu perkara ataupun uh, mengambil makna apa ni mengambil uh, kita kena mengambil ukuran yang standard. Jadi satu dunia faham tangan tu anggota. Tak ada orang faham tangan tu sifat. Tiba-tiba dia nak berdalih, dia kata tangan tu sifat. Lepas tu dia kata apa? Salafus soleh kata tangan tu sifat? <laughs> Biarlah salafus soleh cakap apa pun. Salafus soleh dia cakap tangan tu sifat itu hak dia. Itu dia, dia jawab sendiri daripada Allah Ta'ala lah. Dan dia faham bila dia kata tangan tu sifat mungkin dia ada faham. Dia ada faham satu maksud iaitu... Uh, yang dikatakan tangan itu adalah sifat Dia nak menafikan tangan itu jisim Sebab tu dia kata tangan tu sifat Tetapi orang sekarang ni begitulah tangan tu sifat Tetap juga dia akan bayangkan Tangan tu sebagai anggota Bila anggota jisim lah uh, Sebab tu tak boleh Sesuatu yang memberi gambaran anggota uh, Ataupun bentuk-bentuk itu tak boleh Tak boleh kita kata Allah pun ada tangan Kita ada tangan Tapi tak sama tak boleh tetap juga dia sama dari segi dia tu adalah jisim dia tu, tu adalah anggota kalau dia nafikan kata tangan bukan jisim bukan anggota tangan tu sifat itu dia menyalahi kaedah bahasa dia menyalahi kaedah standard salafus soleh kata, kata macam tu tak <tus> tak ta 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 pakai salafus punya kepakatan itu dia sendiri yang pakai tak apa untuk diri dia tetapi untuk orang awam kita tak boleh pakai benda-benda yang mengelirukan lafaz-lafaz ha, yang mengelirukan ataupun paling mudah kita kata itu adalah mutasyabihat. Jadi bab mutasyabihat ni jangan kita bahas. Sepatutnya kita tak perlu bahas. Allah sendiri melarang, Nabi pun melarang. Tetapi kau orang punya pasal, kau orang duk sibuk-sibuk tak habis-habis duk cerita pasal tangan, cerita pasal Allah duduk atas arasy, Allah di langit, maka terpaksa lah ulama pun menepis, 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 terpaksa bahas juga tapi menolak. Ha, sepatutnya kita tak perlu pun bahas babak mutasyabihat ni. Tangan, ngah, kaki, wajah, telinga, mata dan semua. Jangan tak perlu bahas dan tak boleh bahas sepatutnya. Kita cukup bahas benda yang jelas. Sifat 20 ni jelas. Semuanya sifat yang disepakati. Tak ada khilaf. Dan kalau nak banyak pun, Asma'ul Husna ada lagi. 99. Mana ada dalam asma tu? Ada Aliyat, Al-Wajuhu, Al-Ain. Ada ke? Ya, dalam asma'ul Husna tu sebut, Tangan Allah maha bertangan, maha bermuka, maha ada. Sifat. Tapi sifat ada? Tak ada pun. Punyalah banyak 99 kau nak kau nak cerita pasal tangan, wajah, kaki, telinga. Itu juga kau punya zikir harian kau. Zikir harian akidah kau tu je tak habis. -habis. Kuliah kau tu duk, -duk serang orang duk kata Allah doa taras, Allah doa taras, Allah, ta Allah di langit. Itu je kau punya zikir kau. Dan memang kau musyabihah mujassimah. <laughs> Lepas tu kau jangan marahlah kalau orang panggil kau mujassimah musyabihah. Allah larang, Nabi larang, kau sibuk-sibuk isbat. Lepas tu kata apa pula? Tak, ini bukan mutasyabihat, ini muhkamat, tu dia. Tu lagi bebal, tu namanya lagi bebal. Orang boleh confuse eh, tangan sifat ke anggota? Bila orang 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 biasa kau apa ni? Confuse, itulah mutasyabihat. <laughs> Itu pun tak tahu mutasyabihat ke tidak. Itu masalah dia orang ni jahil murakkab. Yang mutasyabihat pun tak faham apa maksud mutasyabihat ni. Mutasyabihat ni benda yang orang confuse. Tangan sifat? Eh, aku tahu tangan tu anggota. Tangan mana ada sifat? Itulah namanya mutasyabihat. Bila orang, orang biasa, standard, jangan kau pergi salaf ke, ulama' ke, menurut istilah aku sendiri ke, tak ada. Tanya orang ramai. Orang akan confuse. Tangan sifat ke? Bukan tangan anggota ke? Eh, confuse lah aku. Ha, itu mutasyabihat lah tu. Apabila bila orang confuse, itu mutasyabihat. Tapi kalau kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, Kalau orang tak kompi, orang tahu tu semua sifat. Ha, so itu namanya muhkamat, itu yang ulama kita kita belajar sifat 20 ni jelas. Tak ada, tak ada mutasyabihat dia, semua muhkamat. Ha, dia orang tu lah, ha, suka sangat benda-benda ha, bahas benda mutasyabihat. Lepas tu bila kita, bila kita, bila kita kata kau punya percakapan tu boleh membawa kepada tajsim dan tajbih, ha, marah pula. Assalamualaikum. Selesai. Tok salayan pening kepala layan dia orang ni. Jadi itu ukurannya untuk persamaan dan perbezaan. Jadi kalau ada lafaz-lafaz yang menunjukkan makna zat, makna anggota, makna jisim dan juga sifat-sifat yang melazimi jisim tak boleh. Contoh-contoh sifat yang melazimi jisim naik, turun, besar, kecil, kurus, gemuk, ah ha, bergerak ke sana ke sini ha, itu, itu, itu semua sifat jisim. Maka kita tak akan mensifatkan Allah dengan sifat-sifat jisim. Quran sebut eh Quran sebut asmaul husna lagi ah ba ha, lagi banyak sifat-sifat lain tu Allah sebut. Kenapa engkau tak nak bahas yang tu? Kenapa engkau nak bahas benda yang mutasyabihat Ya kita tahu Quran sebut tapi benda tu mutasyabihat Kenapa kau tak nak fokus dekat ya Quran sebut benda yang jelas Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kenapa kau tak nak bahas yang tu? Kenapa kau tak berzikir yang tu? Memang kita tahu Allah sebut ya yadullah faqadihim ar-rahman ar ar-sistawa kita tahu Allah sebut tapi itu mutasyabihat. So jangan sentuh mutasyabihat. Allah kata orang yang hati dia ada kesesatan saja yang dok follow ayat mutasyabihat ni. Dia orang lah, siapa lagi? So kita nampak sifat 20. Kita bahas semua sifat yang muhkamat saja. Asma Usna pun ada 99 muhkamat. Tak nak bahas. Dok bahas yang mutasyabihat juga. Do bahasa Allah Ta'ala juga. Doa kata Allah ada tangan juga. Tapi tak sama dengan kita. Tapi tak sama dengan kita. Hei. Tak tahulah. Lempang sekali kan tau. Minta maaf eh. Jangan Bukan marah. Ini tegas. Kita bakidah ni kita kena tegas. Kita tak boleh goyang. Kita sikit pun tak heran. Ini salaf kata lah. Salaf tak salaf tu. Ini yang muhkamat. Ini yang yang sepakat. Salah tu boleh mana mana ada jaminan salaf tu betul ada jaminan semua salaf betul kita ada juga masalah salaf kita pun yang menafikan so kau nak ikut salaf yang mana satu kau nak ikut Syiah pun salah juga Mujassimah pun salah juga apa ni Khawarij pun salah juga Jabariyah pun salah juga Qadariyah pun salah juga semua salaf salah yang mana kau ikut ni Salaf itu bukan satu ukuran, bukan satu dalil. Dia mesti kena lihat kepada ya, ijma' ulama' atau majoriti ulama'. Dia tak ada salaf-salaf dia. Yang alasan dia sikit-sikit salaf, sikit-sikit salaf, sikit-sikit salaf. Itu belum lagi tah, tah betul salaf tu kata ke tidak. Ataupun kau faham ke tidak salaf tu cakap tu maksud dia apa. Itu belum lagi kita bahas kat situ lah. Okey. Nanti kita sambung insya-Allah sifat yang kelima sifat wahdaniyah. So selesailah sifat mukhalafah lil hawadis mudah-mudahan fahamlah semua eh. Bab ni bab paling penting sebenarnya, bab paling penting. Jadi Allah Taala tu jangan disamakan dengan perkara yang baharu ataupun khususnya makhluk-makhluk tak boleh. Allah dia dia qadim, dia bersifat qidam. tak akan berlaku perubahan, tak akan berlaku benda-benda yang baru pada Allah. Itu maknanya qadim, zat yang memiliki sifat qidam. Dah sempurna dah, tak akan berubah-ubah lagi dah. Yang berubah-ubah semuanya yang tak sempurna. Semuanya yang tak sempurna yang berubah-ubah. Yang maha sempurna tak akan berubah-ubah, dia qadim. Dia tetap. Wallahu alam. Cukup eh. Ha, jadi setakat itu dulu. Eh. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang tak baik kelemahan saya lah, minta ampun kepada Allah, minta maaf kepada semua. mudah mudahan Allah Taala bagi taufik untuk kita faham, amalkan, sampaikan dan kita tangguh dengan kafarah majlis subhanallahi walhamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu warahmatullahi wabarakatuh